Kau tengok ni. Yeah. Cantik kan? Kau nak beli motor pula. Aku nak beli cash. Kau nak beli cash? Berapa tu? Tak mahal pun. RM35 je. RM35,000? Macam ni lah. Hutang aku tu RM200 je. Murah kan? Bila kau nak bayar eh? Tanya pasal hutang je. Aku bukan apa. Orang kata hutang kalau tak bayar, amalan tergantung. Ha tu lah. Dah azan lah tu. Jomlah sembahyang. Kau tu dah lah hutang banyak. Amalan pun kurang. Melepas aku. Yelah. Nanti aku bayarlah hutang kau tu.